Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Hari ini mahkamah terus bersidang di Putrajaya untuk mendengar hujahan hari yang keenam. Masih lagi hujahan pihak pembelaan di akhir kes pembelaan dalam kes 1MDB melibatkan Datuk Seri Najib Razak. Hari ini peguam bela peguam bela Datuk Seri Najib yang diketuai oleh Dan Sri Muhammad Syafiq Abdullah mengujahkan dua perkara penting. Yang pertama berkenaan dengan pertuduhan-pertuduhan di bawah Akta Pengubahan Wang Haram ataupun AMLA. Dan yang kedua dengan cakap ni belum habis lagi hujahannya. Ia akan disambung esok pagi oleh Tan Sri Syafi. Maka hari ini kita cuba fokuskan sikit kepada keterangan ataupun hujahan berkenaan dengan Akta Pengubahan Wang Haram. Pengubahan wang haram ini adalah satu kesalahan yang agak teknikal. Jadi saya akan cuba memberi penjelasan dalam bahasa yang mudah. Tidak terlalu memberi terlalu banyak perincian ataupun detail yang mungkin akan mengelirukan tuan-tuan dan perempuan. Kita cuba fahami apa dia pertuduhan am latfa yang dibawa terhadap Datuk Seri Najib Razak. Daripada empat pertuduhan di bawah Seksyen 23 Akta SPRM, iaitu kesalahan menyalahgunakan kedudukan untuk mendapatkan suapan. Ada 21 kesalahan amlat fa yang juga dibawa terhadap Datuk Seri Najib Razak. Kes Datuk Seri Najib ini hari ini Mahkamah membincangkan tentang 21 pertuduhan ini. Datuk Seri Najib dikenakan pertuduhan di bawah Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan A amla dan undang-undang uh, berkenaan dengan amla ni sudah pun sampai ke peringkat mahkamah persekutuan di mana ia telah pun diputuskan oleh uh, mahkamah persekutuan dalam kes public prosecutor lawan Kuala Dimensi Sdn Berhad terdapat empat perkara yang mesti dibuktikan oleh pihak pendawaan jika mereka ingin mendapatkan satu sabitan bagi kesalahan amla Apakah empat perkara tersebut? Yang pertama mereka mesti menunjukkan bahawa ada satu aktiviti tidak sah ataupun aktiviti yang menyalahi undang-undang. Dalam kes Atuk Sri Najib ini mereka mengatakan bahawa empat pertuduhan menyalahgunakan kedudukan beliau untuk mendapat suapan itulah unlawful activity ataupun aktiviti yang tidak sah. Kemudian daripada situ daripada aktiviti tersebut mesti dapat hasil atau perolehan ataupun keuntungan. Ini dipanggil proceeds of unlawful activity. Jadi yang pertama kena ada unlawful activity, yang kedua kena ada hasil atau perolehan daripada uh, aktiviti tersebut, dia mesti yang suatu yang secara khusus atau secara langsung terkait dengan aktiviti kesalahan yang dibuat. Kemudian yang ketiga, dia memerlukan apa yang dipanggil dalam undang-undang sebagai actus reus. Apa-apa juga kesalahan jenayah dia mesti ada dua elemen ini. Dia mesti ada actus reus, dia mesti ada mens rea. Ini bahasa Latin kedua-duanya. Actus reus ni merujuk kepada perbuatan yang kita buat, perbuatan salah yang dibuat. Mens rea menunjukkan niat untuk melakukan salah semasa melakukan sesuatu kesalahan. Jadi dalam apa-apa kesalahan jenayah, mesti ada kedua-duanya. Mesti ada perbuatan salah jenayah dan mesti ada niat untuk melakukan perbuatan salah tersebut semasa perbuatan itu dilakukan. Jadi untuk aktor serius perbuatan salah itu ialah perbuatan mengubah wang haram itu sendiri iaitu tindakan yang dikatakan Datuk Seri Najib dalam menerima, memindahkan dan menggunakan wang tersebut. Ada tiga dia kata. Dalam pertuduhan dia ada tiga. Mula-mula pertuduhan satu sehingga sembilan, Rasulullah Najib dikatakan menerima uh, wang haram. Dalam pertuduhan uh, sebelas sampai dua puluh satu, beliau dikatakan telah memindah dan menggunakan wang-wang haram. Kemudian yang keempat, seperti yang saya katakan tadi, mesti ada elemen niat. Ini perkara yang keempat kena dibuktikan. Dia mesti buktikan bahawa Datuk Seri Najib mempunyai pengetahuan bahawa wang yang datang itu bersumberkan kepada satu aktiviti yang salah dan beliau menggunakan ataupun melakukan satu perbu perbuatan dengan niat untuk mendapat manfaat daripada penggunaan wang haram. Jadi setelah kita fahami empat perkara yang mesti dibuktikan dalam kes melibatkan Datuk Seri Najib ni bagaimana kita uh, menterjemahkan apa empat perkara yang mesti dibuktikan oleh pihak pendakwaan Pertama sekali pihak pendakwaan kena membuktikan satu kesalahan yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Najib kesalahan ini yang di, yang dikatakan unlawful activity tadi so pihak pendakwaan mempertaruhkan pertuduhan ketiga kes ini pertuduhan ketiga dalam kes Datuk Seri Najib ialah apabila beliau memberi surat sokongan kepada 1MDB untuk One Global Investment Limited di bawah 1MDB menerbitkan bond sehingga 3 bilion ringgit untuk digunakan. Jadi kesalahan beliau ialah memberi surat sokongan. Itu saja. Dan elemen yang kedua yang mesti dibuktikan bahawa daripada perbuatan tersebut sejumlah wang iaitu 681 juta USD ataupun 2.081 bilion telah masuk ke dalam akaun milik Datuk Seri Najib di M Islamic Bank di Jalan Raja Chulan. Perkara ketiga yang mesti ditunjukkan bahawa Datuk Seri Najib menggerakkan wang ini atau mengubah wang ini. Inilah dia. Dia menerima, kemudian dia memindahkan atau menggunakan wang tersebut. Ini mesti dibuktikan dan dalam keadaan beliau mempunyai niat dan tahu bahawa sumber itu adalah dari sumber yang salah atau sumber yang haram. Berkenaan tuduhan ketiga ini, kita telah pun sebelum ini membuat penjelasan mengenai tuduhan yang perbuatan salah yang pertama dalam pertuduhan ketiga. Tapi yang sedang dibincangkan sekarang ini perbuatan salah yang kedua di dalam pertuduhan ketiga. Meskipun sedemikian, kita kena ingat sebelum ini pihak pembelaan telah menyerang bertubi-tubi beberapa aspek dalam pertuduhan ketiga ini iaitu terdapat penduaan, kependuaan di dalam pertuduhan ataupun kesalahan ada lebih daripada satu kesalahan jenayah yang dinyatakan dalam satu kertas pertuduhan. Pihak pembelaan telah pun berhujah bahawa itu dengan sendirinya menjadikan tuduhan itu tidak sah. Maka jika tuduhan itu menjadi tuduhan tidak sah, maka tidak ada kesalahan amla boleh berbangkit. Kerana prinsip teras dalam kes amla ini, kalau sekiranya tidak ada kesalahan utama ataupun apa yang dipanggil kesalahan predikat. Kesalahan predikat ini adalah kesalahan jenayah yang tadi kita bincangkan Maksudnya Datuk Sinanji Najib mesti menggunakan kedudukan dan pejabatnya untuk mendapat suapan. Itu kesalahan predikat dalam kes ini. Mahkamah dalam kes Bilion uh, Billion Nova Senian Berhad melawan penakwa raya dan juga dalam kes Kuala Dimensi, ya, banyak kes yang yang menghuraikan perkara ini sudah pun menetapkan prinsip terasnya. Kalau tidak ada kesalahan predikat, maka tidak ada kesalahan amla yang boleh disangkutkan. Okey, maksudnya mesti bebas daripada periksaan predikat akan bebas daripada kesalahan amla. Jadi sebab itu pihak pembelaan juga membangkitkan tentang segala bentuk uh, sangkalan yang mereka telah buat mengenai pertuduhan ketiga ini. Misalnya kependuaan uh, pertuduhan, uh, kesalahan menggunakan andaian di bawah seksyen 23.2, uh, tidak ada kepentingan peribadi di pihak Datuk Seri Najib dalam melakukan kesalahan tersebut. Macam-macam lagi dihujakan. Tapi berkenaan dengan kesalahan 23.2 ini, penjelasan datuk Sri Najib semasa memberi keterangan di mahkamah adalah jelas bahawa beliau benar memberi surat sokongan, surat sokongan ini diberikan di atas permintaan 1MDB. Surat sokongan ini ditangani tanpa ada sebarang niat atau sebarang uh, motif uh, di sebaliknya. Surat kemudian surat sokongan ini dibentangkan dua kali di Kabinet dan diluluskan oleh Kabinet untuk untuk diisukan surat sokongan bagi penerbitan bond yang memihak kepada One GIL ataupun One Global Investment Limited. Jadi ini penjelasan yang telah diberikan oleh Datuk Seri Najib. Now apa yang berlaku dalam kes ini? Kita tengok saya ulas sedikit apa yang pernah saya ulas sebelum ini supaya kita uh, tidak lupa atau lebih memahami. Dalam pertuduhan predikat yang dikemukakan terhadap Datuk Seri ia mengatakan bahawa kesalahan predikat ini, bahawa kamu di antara tarikh 22 Mac 2013 dan 10 April 2013 telah melakukan kesalahan berikut, iaitu menggunakan jawatan dan pejabat kamu bagi tujuan mendapat suapan. Kesalahan dikatakan dilakukan di M Islamic Bank Jalan Raja Chulan. Dan tarikh bagi dua perbuatan salah yang dikatakan dilakukan oleh Tun Najib ini terkeluar daripada tempoh yang dinyatakan dalam pertuduhan asas. kena ingat tu. Sekarang ni pihak pendakwa nak kena buktikan kesalahan dilakukan di M Islamic Bank. Sedangkan dalam hujahan pihak pembelaan mereka mengatakan Datuk Seri Najib tidak pergi sendiri ke M Islamic Bank di antara tarikh-tarikh tersebut. Malah mungkin tidak pernah pergi ke M Islamic Bank Jalan Raja Culan. ini satu hujahan yang menarik dan perkara ini mesti dibuktikan oleh pihak uh, pendawaan. Dan pihak pendawaan mungkin akan bersandarkan kepada di antara tarikh-tarikh inilah sebenarnya wang masuk ke dalam akaun Datuk Seri Najib di M Islamic Bank. Maka sebab itu kesalahan dikatakan dilakukan di M.E.Summit Bank dan perkara ini jugalah yang dihujahkan oleh Peguam Bela Dato' Sengajib dalam mengatakan bahawa ini menunjukkan ada kependuaan dalam pertuduhan kalau kesalahan itu ialah kesalahan menyalahgunakan jawatan dan kedudukannya untuk mendapatkan suapan perbuatan memberi surat sokongan itu berlaku di Pejabat Menteri Keuangan dia bukan berlaku di M.E.Summit Bank Perbuatan yang berlaku di M-Islamic Bank Ialah perbuatan menerima wang Untuk masuk ke dalam akaun beliau Jadi itu adalah kesalahan di bawah Seksyen 16 Sedangkan menyalahgunakan kedudukan adalah Kesalahan di bawah Seksyen 23 Jadi yang mana satu kesalahan yang Beliau perlu membela diri Kerana tidak begitu jelas membela diri Terhadap kesalahan di bawah Seksyen 23 Atau membela diri terhadap Seksyen 16 ha, Ini adalah um, Pembelaan asas Yang dibawa oleh pihak pembelaan terhadap semua pertuduhan yang dibawa terhadap sebenarnya. Tapi kita tengok di sini ada beberapa perkara yang menarik perhatian saya berkenaan dengan pertuduhan-pertuduhan di bawah akta pengubahan wang haram ini. Kita fokus dulu kepada aktus rius atau perbuatan yang dikatakan salah. Untuk pertuduhan pertama sehingga sembilan ini, beliau dikatakan telah mengarahkan atau mengakibatkan wang sebanyak 681 juta USD ini dipindahkan ke akaun peribadi beliau. Tapi benarkah begitu? Di dalam hujahan yang dikemukakan oleh pihak pembelaan, dia memberi satu gambaran yang berbeza sebenarnya. Wang yang datang daripada luar. Kita sekarang sudah tahu bahawa wang ini datang daripada Tanore. Ya, daripada Tanuri dipindahkan ke akaun Datuk Seri Najib di Amir Islami. Prosesnya bagaimana? Prosesnya ialah wang tersebut bila diterima ya bila diterima diterima ini maksudnya wang tersebut telah masuk ke dalam akaun di luar negara dalam nilaian USD sebelum dipindahkan ke Malaysia dalam nilaian ringgit dalam nilaian USD ini wang tersebut diletak di dalam sebuah akaun di Bank Wells Fargo di New York. Okey, dia masuk ke dalam Wells Fargo di New York dengan um, menggunakan nilaian US dollar. Kemudian baru ia akan diterjemahkan dalam bentuk ringgit. Pertukaran mata wang ke dalam bentuk ringgit baru boleh dipindahkan ke M Islami. Akaun di Wells Fargo itu juga adalah kepunyaan M Islami. Artinya akaun itu di Bank Wells Fargo tapi pemunya akaun tersebut adalah M Islami. Jadi untuk mengarahkan wang tersebut dipindahkan daripada akaun ini. Akaun ini nama dia Nostro akaun. Kena faham tu istilah dia pelik sikit. Dia dipanggil Nostro account. Nostro ni dalam bahasa latin maksudnya Kitalah our Our account Nostro account Dia akan masuk ke Nostro account tersebut Dan M Bank sahaja M Islamic Finance sahaja Yang boleh menggerakkan wang tersebut Dipindahkan dalam bentuk denominasi US Dollar Kepada bentuk Ringgit Malaysia Dan untuk melakukan demikian Dia mesti ada arahan daripada Pemunyai account Ataupun beneficiary Ataupun penerima manfaat daripada wang tersebut iaitu Datuk Seri Najib. Tetapi dalam kes ini tiada arahan diberikan oleh Datuk Seri Najib supaya wang daripada nostro account berjumlah 681 juta USD itu dipindahkan ke dalam account M Islamic untuk diterjemahkan ke dalam bentuk ringgit Malaysia 2.081 bilion untuk beliau gunakan jadi kita kena ingat bahawa perbuatan yang dikatakan dilakukan oleh Datuk Sungai J ialah dia memindahkan. Tapi sekarang tidak ada keterangan yang menunjukkan bahawa beliau memindahkan. Tiga orang saksi daripada M Islamic Bank telah datang memberi keterangan. iaitu Uma Devi saksi ke-37 pendakwaan, Yap Wai Kiat saksi ke-38. Uh, pihak pendakwaan dan Joanna Yu juga saksi pendakwaan, saksi ke-41. Artinya tiga orang saksi ini dibawa oleh pihak pendakwaan dan mereka mengesahkan bahawa arahan untuk uh, memindahkan itu, mereka tidak pernah menerima sebarang arahan daripada Datuk Seri Najib untuk pemindahan wang tersebut. Joanna Yu yang merupakan pegawai yang sebenarnya pegawai penghubung utara akaun tersebut dengan Datuk Seri Najib mengatakan bahawa orang yang memberikan arahan kepada beliau untuk memindahkan wang tersebut ke dalam akaun Dato' Sri Najib adalah Jolo. Dan ada satu lagi orang yang juga diberi mandat tapi mandat yang terhad untuk mengarahkan untuk hanya membuat sebakan cek dan juga untuk mendapat uh, pengesahan penyata akaun iaitu Nik Faisal. Kedua-duanya dalam pelarian. Kedua-duanya tidak dapat dibawa ke mahkamah oleh pihak pendakwaan dan keterangan ini datang daripada saksi-saksi pendakwaan bahawa inilah dua orang tetapi dalam kes ini dia menamakan Jolo sebagai orang yang memberi arahan jadi atas arahan Jolo wang tersebut dipindahkan daripada nostro account di Wells Fargo masuk ke dalam uh, M Bank daripada M Bank masuk ke dalam account Datuk Sri Najib account yang dipanggil account 9496 ni jadi bukan Datuk Sri Najib yang memindahkan wang ini. Jadi ini hujahan yang dibawa oleh pihak pembelaan untuk menunjukkan bahawa Datuk Sri Najib tidak melakukan perbuatan atau akta serius memindahkan wang tersebut. Kemudian ada juga penjelasan yang diberikan oleh Nazaruddin bin Mat Kasim. Ini dibawa oleh pihak pembelaan. Dialah yang memberi penjelasan bagaimana pergerakan wang daripada akaun M-Bank di Wells Fargo itu sehingga wang tu masuk ke dalam akaun Datuk Seri Najib. Jadi lengkaplah penjelasan yang diberikan oleh tiga saksi penawaan dan satu, satu saksi pemilaan yang menunjukkan bahawa Datuk Seri Najib tidak memindahkan wang tersebut. Ini hujahan pihak pembelaan berkenaan dengan actus serius. Kemudian timbul satu lagi masalah. Ini lebih kepada rungutan dan aduan pihak pembelaan kenapa Datuk Seri Najib diberi layanan sebegini itu beliau menghadapi sembilan pertuduhan tentang pemindahan. Tetapi bagaimana pertuduhan ini boleh menjadi sembilan pertuduhan? Sebenarnya, wang yang diterima daripada Tanore yang masuk ke Wells Fargo itu, dia adalah dalam hanya dua transaksi. Dia ada 620 juta USD dan dia ada 61 juta USD. Dua transaksi masuk ke akaun tersebut. Tapi demi untuk mematuhi tahap apa ni kita punya regulation, regulation bank negara, regulation perbankan bank negara kita, wang itu tidak boleh dibawa masuk dalam jumlah sedemikian. Dia mesti dipecah-pecahkan. Maka yang memecah-mecahkan wang ini adalah M-Bank sendiri. Ini diakui oleh uh, pegawai daripada M-Bank tadi, Nazaruddin bin Makassim Dia kata jumlah besar ni dia tidak boleh pindahkan terus sebab dia akan memberi kesan kepada kita punya mata wang kita di pasaran. Begitu juga penyiasatan yang diberikan oleh Johan Ayu. Jadi kerana itu arahan daripada Bank Negara pecahkan ia kepada transaksi yang lebih kecil untuk dipindahkan dari masa ke semasa. Sebab itu pihak penawaan memilih tarikh di antara tarikh ini dan tarikh ini. Sembilan transaksi masuk. Tapi kenapa Datuk Sri Najib dipertuduhkan dengan sembilan pertuduhan? Bukan beliau yang memecahkan wang ini ke dalam bentuk sembilan jumlah yang lebih kecil yang dipindahkan dari masa ke semasa. Ini dilakukan melalui arahan Bank Negara dan dilaksanakan oleh M. Islamic Bank. Kenapa ada sembilan pertuduhan terhadap Datuk Sufi Najib? Ini dipersoalkan oleh pihak pembelaan. Mana perginya budi bicara pihak pendawaan untuk menggunakan Seksyen 164 di mana apabila sesuatu kesalahan itu berangkai membentuk satu transaksi maka dia boleh dibawa dalam satu kertas pertuduhan sepatutnya satu pertuduhan saja sebab sembilan transaksi ini ia berangkai daripada satu jumlah yang besar dan rangkaian ini pun bukan dibuat oleh Datuk Seri Najib jadi sepatutnya seksyen 164 digunakan pihak pendakwaan boleh menyifatkan ini sebagai satu transaksi dan uh, pertuduhan hanya satu pertuduhan dibawa terhadap Datuk sri najib. Tapi seperti kata Tan Sri Syafi dalam hujahan beliau, inilah yang dikatakan oleh pihak pembelaan selama ini apabila tiba kes Datuk sri najib, maka tidak ada pertimbangan yang diberikan kerana kes ini bermotifkan politik. Itulah hujahan Tan Sri Syafi tentang perkara ini. Now, berkaitan dengan uh, mens rea pula Apakah Datuk Seri Najib tahu bahawa wang yang datang itu bersumberkan wang yang salah? Perkara ini kita sudah bincangkan sebelum ini. Datuk Seri Najib menerima banyak penghantaran wang daripada Arab Saudi seperti yang dijanjikan oleh Raja Abdullah di antara tempoh tersebut. Tiba-tiba ada satu surat mengatakan ada pemindahan wang yang akan masuk. Tetapi Wang yang masuk ini adalah wang yang masuk daripada Tanorin Datuk Sri Najib kata dalam keterangan dia, dia benar-benar menjangkakan bahawa pindaan yang masuk ke dalam akaun beliau itu adalah berdasarkan surat pemindahan wang daripada Arab Saudi yang beliau terima. Sebelum ini beliau sudah pun menerima sumbangan-sumbangan daripada Kerajaan Arab Saudi. Jadi bila terima surat yang ini, beliau menjangkakan bahawa sumbangan yang beliau terima 640 680 juta yang masuk ke akaun beliau ini juga adalah sumbangan daripada keluarga diraja Arab Saudi. Seperti yang dijanjikan oleh Raja Abdullah. Tapi sebenarnya apa yang berlaku ialah terdapat penghantaran wang daripada Falcon Bank masuk ke dalam Tanuri, daripada Tanuri masuk ke akaun Atuk Sri Najib. Ini adalah syarikat Tanuri ini syarikat yang dikawal oleh Jolo. Uh, syarikat Tanuri ini yang memindahkan wang masuk. Kalau kita masih ingat, saya pernah memberi penjelasan bahawa 620 juta USD yang tidak digunakan pakai oleh Datuk Seri Najib telah dihantar kembali ke Tanuri. Datuk Seri Najib menjangkakan Tanuri ini adalah syarikat yang dikawal dan dikuasai oleh keluarga dia Raja Arab Saudi. Tanpa beliau tahu sebenarnya, Jolo adalah dalang yang menguasai akaun di Tanuri. Meskipun sedemikian, wang yang datang daripada Tanori ini adakah ia daripada sumber yang haram kata pihak pendakwaan dan teori mereka wang yang masuk ke dalam Tanori ini adalah wang daripada terbitan bond 1 MDB yang diberi kelulusan oleh Datuk Seri Najib yang dikeluarkan oleh 1 Global Investment Limited ha tadi awal-awal kita ada cerita berkenaan dengan status Najib pemberi satu surat sokongan untuk 1MDB mengizinkan 1 Global Investment Limited menerbitkan wang sehingga setakat 3 bilion Jadi teori kes pendakwaan ialah bahawa wang ini Sebenarnya adalah wang yang diterbitkan oleh 1GIL masuk ke dalam akaun Tanore Daripada itu dia masuk ke dalam akaun Datuk Sengajit Apabila peguam-peguam pembelaan menyoal balas saksi-saksi pendakwa Yang datang untuk memberi keterangan tentang aspek ini Ada 3 orang semuanya tapi yang paling penting di antaranya ialah Adam dan juga Fu, Cik Fu. Akhirnya mereka mengakui bahawa mereka tidak boleh menyatakan dengan pasti bahawa wang itu datang daripada Wang GIL seperti mana yang mereka percaya selama ini. Kerana akaun Tanori sebelum menerima wang daripada Falcon ini menunjukkan ia adalah defisit ataupun negatif 6 80 pada masa sebelum mereka menerima duit. Jadi apabila duit itu masuk ke akaun Falcon dan akaun Falcon, dari akaun Falcon dia ke Tanori, dia mencerminkan sebenarnya telah berlaku satu transaksi overdraft dibuat. Bila dia negatif pada jumlah sekian banyak, kemudian jumlah itu dipindah masuk ke dalam akaun untuk menyamaratakan kedudukan wang. Ini adalah cerminan bahawa ia adalah satu fasiliti overdraft. Jadi peguam bela telah bertanya dengan saksi-saksi yang datang sebelum mereka menyediakan carta perjalanan wang dan sebagainya dalam proses tracing yang mereka buat. Adakah mereka telah mendapat keterangan daripada Falcon Bank? Jawapan yang diterima ialah tidak. Mereka tidak pernah menyasat perjalanan wang ini yang bermula daripada Falcon. Jadi pihak pembelaan menghujahkan di situ terdapat kecacatannya. Kerana untuk menyiasat wang yang berada di dalam akaun Tanore, perlulah disiasat bagaimana wang tersebut mula-mula dipindahkan daripada Falcon ke dalam Tanore. Jadi itu antara perkara-perkara penting yang hari ini diperhujahkan. Kita telah selesai membincangkan Amlatfa ini dan pihak pembelaan telah pun menjawab ke semua elemen tersebut. Saya meringkaskan satu prosedur yang berlaku selama satu hari. Jadi mungkin uh, tidak banyak details yang saya boleh kongsikan tapi setakat itu saya harap tuan-tuan dan puan faham perjalanan prosiding pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.